السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ شكري كده، أبو غابة طلع معلول على الجروب، كنت نأمل إن شاء الله. Baca banyak sikit malam ini. Tunggu lagi kan, insyaAllah. Kita nak tunggu lagi seminit dua. Kita tunggulah seminit dua. Sahabat-sahabat yang lain. Lepas tu kita mula insyaAllah. Sebelum tu kalau ada sebarang soalan boleh boleh tanya. Yang berkait dengan fiqah ke nahu ke. Silakan. Mulakan insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala maulana rasulil amina wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa naf'a wal intifa' li fadata wal istifadata wal hasana tamassuk bi kitabillah وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم والدلالة على الهدى ابتغاء مرضاته وثوابه وقربه سبحانه وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله بشكر kita kepada Allah Ta'ala kerana masih diberi peluang dan ruang untuk bersama-sama pada pagi ini bertemu mata walaupun secara online bersama-sama untuk muzakarah ilmu nahwu, yang mana ilmu ini merupakan pintu kepada semua ilmu syarak. Kita sudah sampai pada perbahasan apa dia, mubtada dan khabar. Kita sebut sebelum ni isim terbahagi kepada tiga bahagian. Pertama, isim yang marfu'. Yang kedua, isim yang mansub. Yang ketiga, isim yang majrur. Isim yang marfu' ada tujuh. Yang pertama ialah al-fa'il. Isim yang berada selepas fi'il, yang mana isim itu melakukan perbuatan fa'il tersebut, melakukan perbuatan tersebut. Yang kedua ialah maf'ul. Maf'ul yang tidak dinamakan fa'ilnya, dipanggil sebagai bab naib fa'il. Itu dua perkara yang telah kita selesai bincang. Hari ini kita masuk bab mubtada dan juga khabar. Isim kana dan juga akhawatiha. Khabar inna wa akhawatiha. Wa tabi'u lil marfu'. Kalau boleh kita selesaikan semua sekali al-marfu'at pada hari ini insya Allah Ta'ala.
Jadi kita masuk pada perbahasan Al-Mubtada. Masing-masing boleh tengok pada matan. Al-Mubtada wal-Khabar. Qala babul Mubtada'i wal-Khabar. Al-Mubtada'u huwa al-ismul marfu'u al-ari anil awamil al-lafziyyati. Jadi Al-Mubtada' ialah huwa al-ismul marfu', isim yang marfu'. Jadi secara ringkasnya sebelum kita terang, mubtada ini ialah mana-mana isim yang berada di awal kalimah. Al-mubtada satu kalimah yang dimulakan kalam dengan dia. Itu mana mubtada. Okey, baca dalam kitab al-mubtada huwa al-ismul marfu'. Jadi nak jadi mubtada mesti isim. Zaidun qa'imun. Jadi Zaidun mubtada. Dan itu isim. Qa'imun khabar. Boleh? Ataupun isim itu selain daripada isim yang sharih, juga isim mu'awwal boleh jadi mubtada. Isim mu'awwal ini maknanya apa? Ha? Maknanya an dan juga fa'il ataupun selain daripada an, yang mana dipanggil sebagai huruf masdari ataupun huruf masdariyah bersama dengan fa'il, fa'il itu dan an dan fa'il itu diubah menjadi masdar. Kemudian dianggap sebagai mubtada kerana ianya berada di awal jumlah. Contohnya kita sebut an tajtahida khairul li. Asalnya tajtahidu, masukan jadi an tajtahida bagi atas. Khairul li, baik untuk aku. Jadi kita sebut kepada anak kita an tajtahida khairul li. Kamu bersungguh-sungguh itu baik untuk aku. An tajtahida tu an dan juga fa'il, kita ubah tajtahida tu jadi masdar. Ijtahada, tajtahidu, ijtihadan. Nah, lepas tu an tajtahida, tajtahida tu maknanya kamu. Maka ijtihadan tu kita sebut kesungguhan kamu. Jadi ijtihaduka. Jadi an tajtahida diubah jadi ijtihaduka khairul li. Jadinya anta jatahida tu walaupun an dan juga fa'al, tak, dia tu dianggap sebagai mubtada. Cuma mubtada yang berbentuk isim muawwal, isim yang ditakwilkan. Asalnya an dan juga fa'al ditakwilkan menjadi isim. Boleh? Jadi masuk isim kat sini sama ada isim yang sharih yang jelas, Zaidun qa'imun, Az-Zaidani qa'imani, At-Talibani qa'imani, tak, ataupun isim yang muawwal. Contoh tadi anta jatahida khairul li, kita takwilkan jadi ijtihaduka khairul li. Selesai. Wal ismul marfu', mubtada ialah isim yang marfu'. Jadi isim yang marfu' terkeluar daripadanya isim yang mansub, isim yang majrur, maka itu bukan mubtada. Tak. Okey, melainkan kalau majrur dijarkan oleh harf jar yang apa, yang zaid, yang zaid. Kita sebutlah secara ringkas huruf jar ni ada tiga bahagian. Yang pertama huruf jar yang asli. Huruf jar yang asli ni kalau kita buang makna lagi terus. Contoh Zaidun fiddar, Zaidun dalam rumah. Kalau kita buang fi, kita akan sebut Zaidun darun. Tak, Zaid rumah. Lainlah, Zaid tu bukan rumah. Zaid duduk dalam rumah, bukan Zaid tu rumah. Zaid tu orang, bukan rumah. Itu fi tu kita panggil harf mas, harf jar yang asli. Buang dia, makna akan jadi rosak secara total. Yang kedua harf jar zaid, huruf jar yang ditambah. Huruf jar yang ditambah, ada dia tak ada dia sama. Contoh imsik bil kitab. Imsik, peganglah kitab. Kita boleh sebut imsik al kitaba tanpa huruf jar, ataupun kita sebut imsik bil kitabi, peganglah dengan kitab. Bi tu kita letak pun maknanya tak ada masalah, kita tak letak pun maknanya tetap sampai. Boleh? Yang ketiga huruf jar yang syabih bi zaid. Ha? Huruf jar yang menyerupai az-zaid. Ini kalau kita buang makna tak rosak secara total, tapi makna yang kita nak itu lagi sikit. Tak. Tu contoh saya nak sebut sedikitnya orang yang soleh yang saya jumpa, maka saya sebut rubba rajulin salihin laqituhu. Sedikit, rubba tu litaqlil ataupun litakthir. Kat sini litaqlil,
sedikitnya pemuda yang salih yang aku jumpa. Rubba rajulin salihin naqituhu. Sedikitnya lelaki yang salih yang aku jumpa. Kalau kita buang rubba, huruf jar rubba tu, kita sebut apa tu? Kita buang rubba, tak. Maka akan jadi rajulun salihun laqituhu. Pemuda yang salih aku jumpa. Maknanya tu tak larilah. Dua-dua tu memberi makna pemuda yang salih aku jumpa. Cumanya bila sebut rubba, ada makna sedikit. Sedikit sahaja lelaki yang salih yang aku jumpa. Kalau kita buang rubba, tak. Dia hanya memberi makna lelaki yang salih yang aku jumpa. Tidak ada dah, lagi dah. Hilang dah makna sedikit tu. Itu asyabih bizaid. Rubba tu syabih bizaid. Huruf jar yang syabih bizaid. Kita buang dia makna tak rosak secara total. Tapi makna yang kita nak tu lari. Lari ya. Jadi sekarang kita nak makna taklil. Itu tak ada lah. Sebab kita buang rubba. Okey. Jadi dalam rubba rajulin salihin laqituhu. Tak. Rajulin salihin tu. Walaupun bagi bawah. Tapi dia tumbuh bertadak. Tapi dia tumbuh bertadak. Sebab apa? Dia dimajrurkan oleh huruf jar yang za, yang syabih bizaid. Yang syabih bizaid. Boleh. Jadi bila sebut isim mubtada ialah isim yang marfu', maknanya apa? Isim yang marfu' terkeluar daripadanya isim yang mansub, juga terkeluar daripadanya isim yang majrur, tapi dengan dijarkan oleh harf jar yang asli. Adapun kalau majrur disebabkan harf jar yang zaid, masih kekal dianggap sebagai mubtada. Jadi rubba rajulin salihan laqitu rajulin tu walaupun bagi bawah mubtada ya rab dia. Selesai. Al-ari anil awamil lafziyah. Yang mana isim marfu' itu kosong. Al-ari itu telanjang. Kosong. Kosong daripada apa? Faktor-faktor lafziyah. Kosong daripada faktor-faktor lafziyah. Jadi Zaidun qa'imun. Zaidun itu mubtada' sebab dia isim marfu' yang dan depan dia itu tidak ada faktor-faktor lafziyah. Tidak ada kana, tidak ada inna. Boleh? Itu makna kosong daripada awamil al-lafziyah. Depan itu tidak ada ja'a. Kalau ada ja'a Zaidun, Zaidun jadi fa'il. Kalau ada kana Zaidun, Zaidun jadi isim kana. Kalau inna Zaidan, Zaidan jadi isim inna. Tak. Jadi inna tak ada, kana tak ada, asbaha tak ada, fa'il pun tak ada. Maka itu dianggap sebagai mubtada'. Mubtada'. Jadi, mubtada' ialah isim yang marfu' yang kosong daripada faktor-faktor yang berbentuk lafziyah. Bila disebut kosong daripada faktor lafziyah, maka dia masih ada faktor maknawiyah. Faktor maknawiyah bagi mubtada' ialah keadaan dia itu dimulakan pada awal kalam. Itu faktor dia. Alif bertidak. Faktor bagi mubtada' berbentuk maknawi masih ada. Iaitu keadaan. Perkataan itu dimulakan di awal kalimah. Itu faktor maknawi bagi dia. Masih adalah. Yang disyaratkan tidak ada hanya faktor lafziyah. Kana, inna dan sebagainya. Selesai. Tu boleh syarki. Okey. Boleh. Al-khabar apa? Baca al-khabar dulu. Wal khabaru wal ismu al marfu' al musnadu ilaih. Khabar pula ialah al-ismu, isim juga. Tak boleh jadi. Al-khabar ialah isim. Isim. Ya, isim. Bukan fi'il. Bukan juga apa? Bukan juga harf. Al-marfu' dia marfu'. Bukan mansub ke majrur. Al-musnadu ilaihi. Al-musnadu ilaihi maknanya disandarkan kepadanya mubtada'. Jadi, al-khabar ialah satu isim yang marfu' yang disandarkan kepadanya mubtada'. Boleh tak? Zaidun qa'imun. Qa'imun tu khabar. Sebab apa dia tu isim? Lepas tu dia marfu'. Lepas tu disandarkan kepadanya mubtada'. Maknanya mubtada' sandar kepada dia. Mubtada' sandar kepada dia. Al-musnadu ilaihi. Disandarkan kepada dia mubtada'. Jadi al-musnadu ilaihi al-mubtada'u. Tu kalau nak sempurna lah. Boleh tak? Nahu qawlika. Contohnya Zaidun qa'imun. Zaidun tu mubtada'. Qa'imun tu khabar. Jadi Zaidun mubtada' marfu' dengan dhammah. Sebab dia isim mufrad. Qa'imun khabar. Marfu' dengan dhammah. Sebab dia isim mufrad. Az-Zaidani qa'imani. Az-Zaidani mubtada'. Sebab dia isim marfu'
yang kosong daripada faktor-faktor lafziyah pada awal awalnya. Tak. Dan dia marfu dengan alif. Sebab apa? Sebab dia itu musanna qaimani khabar. Sebab dia satu isim yang disandarkan mubtada' kepadanya. Tak. Tu. Dan bila kita sebut khabar, sempurnalah kalam tersebut. Zaidun qaimun. Qaimun tu tak menceritakan tentang Zaid. Dengan qaimun tu sempurnalah kalam tersebut. Kalau sekadar sebut Zaid, tak sempurna lagi. Bila sebut qaimun, sempurnalah kalam dengan dia. Wazaiduna qaimuna. Azaidun mubtada' marfu' dengan waw. Sebab apa? Jamak mudzakkar salim. Qaimun mukhabar marfu' dengan waw. Sebab apa? Jamak mudzakkar salim juga. Boleh tak? Lepas tu macam biasalah. Selain daripada mubtada' tu, bentuk isim yang kita sebut tadi, dia boleh juga isim yang apa? Yang isim maksur, isim mangkus. Tak? Musa, Nabiullah, Laila, Fudlan, Nisa boleh berlaku. Al-Qadhi, Wal-Ati. Jadi tak semestinya marfu' dengan dhammah zahirah, boleh juga marfu' dengan dhammah muqaddarah yang sebagaimana telah kita bincang. Lepas tu disyaratkan bagi mubtada' khabar ini mesti sama pada sudut, pada beberapa sudut. Yang pertamanya ialah pada sudut ifrat. Kalau mubtada' mufrad, khabar kena mufrad. Zaidun qa'imun. Tak boleh sebut Zaidun qa'imuna. Az-Zaidani dua, qa'imani dua juga. Az-Zaiduna ramai, qa'imuna juga khabarnya. Itu satu. Yang kedua mesti sama pada sudut ta'nis. Mana kalau muzakkar, muzakkar. Mu'annas, mu'annas. Satu Hindun, perempuan. Hindun, qa'imatun. Tak. Hindani, qa'imatani. Hinduna, qa'imatun. Boleh. Kalau Zaidun, qa'imun. Jadi muzakkar, muzakkar, mu'annas, mu'annas. Tak. Lepas tu, kalau mufrad, mufrad. Apa tu? Musanna, musanna, jamak je. Jamak. Boleh, ha? Mudah je. Okay, selesai kat situ. Kita masuk al-mubtada'u qisman zahirun wa mudmarun. Kita masuk pula perbahasan tentang bahagian mubtada'. Ada dua. Qala wal mubtada'u qisman. Dan mubtada' itu ada dua bahagian. Zahirun, isim zahir. Isim zahir kat sini lawan kepada apa syarqih? Lawan kepada isim dhamir. Dhamir ataupun mudmar benda samalah. Jadi isim zahir contoh. Syarqiyu qa'imun. Dan Huzaifah tu yaqra'ul Quran. Jadi Huzaifah dengan syarqi tu mubtada'. Dan isim ni isim dan mubtada' itu berbentuk isim zahir. Salahun qa'imun, salahun na'imun. Tak, itu semua tu isim zahir. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aisyatu ummul mukminin. Tu mubtada' khabar belaka tu dan mubtada'nya dalam bentuk isim zahir. Wa mudmarun dan isim dhamir. Fa dhahiru ma taqaddama dhikru wal mudmaru. Isim zahir yang telah lalu disebutkan dalam contoh yang kita sebut tadi. Zaidun qa'imun, az-zaidani qa'imani, az-zaiduna qa'imuna, zaidun, az-zaidani, az-zaiduna tu semua isim zahir. Isim dhamir pula ada 12. Maknanya 12 isim ni kita letak sebagai mubtada'. Wahya ana, nahnu, wa anta, wa anti, wa antuma, wa antum, wa antunna, wa huwa, wa hiya, wa huma, wa hum, wa hunna. Nahu qawlika ana qa'imun. Tak, ana tu nak i'rab apa tu? Mubtada' lah. Tapi cara i'rab dia kita sebut dulu. Ana tu dhamir ke apa? Dhamir. Jadi dhamir muttasil ke munfasil? Munfasil, dhamir terpisah. Jadi dhamir munfasilun. Hukumnya apa? Mabni dhamir ni. Mabni ala ala sukun. Fi mahalli raf'in. Dan berada pada tempat rafa' iaitu mubtada'un. Nahnu pun samalah. Ana qa'imun. Nahnu qa'imuna. Nahnu dhamirun. Munfasilun. Mabniyun ala dhammi. Fi mahali raf'in. Fa. Fi mahali raf'in mubtada'un. Nahnu qa'imuna wa ma ashbah dhalika. Dan yang lain tu boleh kias lah. Anti qa'imatun. Anta qa'imun. Antum antum qa'imuna. Antuna qa'imatun. Kalau huwa huwa hadirun. Hiya hiya musafiratun ila akhiri. Ila akhirihi. Mudah je. Itu tak sebutlah mudah ya tak? InsyaAllah. Aqsamul khabar. Bahagian khabar pula. Tu. Jadi faham tak yang tadi? Dhamir tu maknanya 12 dhamir ni kita letak di awal kalam dan ianya dianggap sebagai mubtada'.
في أقسام الخبر بهجن خبر والخبر قال والخبر قسمان مفرد وغير مفرد خبرnya ada dua yang pertama apa jadi mubtada ada dua isim zahir isim dhamir khabar juga ada dua wal khabaru qisman dan al khabar itu dua bahagian pertama mufradun yang kedua ghairu mufradin yang pertama khabar yang mufrad yang kedua khabar yang ghairu mufrad okey apa makna khabar mufrad khabar mufrad maknanya khabar yang bukan dalam bentuk jumlah dan juga bukan dalam bentuk syabih jumlah syabih bil jumlah contohnya saya sebut zaidun qaimun qaimun tu khabar mufrad sebab apa sebab qaimun tu bukan jumlah bukan juga syabih bil jumlah ha az-zaiduna qaimuna qaimuna juga khabar mufrad ustaz dia tu jamak muzakkar salim ya memang jamak muzakkar salim tapi dia tu satu kalimah saja bukan dalam bentuk jumlah tak bukan dalam bentuk jumlah bukan syabih bil jumlah bukan zaidun fiddar tak maka kita panggil sebagai khabar mufrad jadi zaidun az-zaiduna qaimuna qaimuna tu khabar mufrad ha? Sebab dia bukan jumlah bukan syabih bil jumlah jadi mufrad kat sini kena faham maksud dia bukan satu bukan tunggal maknanya kat sini ialah bukan jumlah bukan juga syabih bil jumlah contoh hunna mereka perempuan yang ramai tersebut qaimatun berdiri jadi qaimatun kat sini sekalipun jamak muannas salim kita panggil khabar tu khabar mufrad kerana apa kerana ianya bukan jumlah bukan juga syabih bil jumlah faham tu tu mufradun wa ghairu mufradin yang kedua ialah ghairu mufradin ghairu mufradin khabar yang berbentuk ghairu mufrad bila kita sebut khabar mufrad ialah khabar yang bukan jumlah bukan syabih jumlah secara automatik kita faham khabar yang ghairu mufrad ialah khabar yang bukan mufrad maknanya khabar yang jumlah ataupun khabar yang apa syabih jumlah tak tu lepas tu khabar jumlah tu pula ada dua jumlah ismiyah jumlah fi'liyah jadi mudah gini ya kesimpulan dia khabar ada dua khabar mufrad Zaidun qaimun, az-zaiduna qaimuna, az-zaidani qaimani. Khabar itu semua mufrad sebab khabar itu bukan jumlah bukan syabih jumlah. Yang kedua khabar jumlah. Khabar jumlah. Yang ketiga apa tadi? Khabar ada dua, pertama mufrad, yang kedua ghairu mufrad. Yang kedua ghairu mufrad. Khabar ghairu mufrad pula terbahagi kepada tiga. Khabar ghairu mufrad terbagi kepada tiga. Pertama khabar jumlah ismiyah, kedua khabar jumlah fi'liyah, ketiga khabar jumlah khabar syibuh jumlah. Khabar dalam bentuk syibuh jumlah. Ya, jadi kalau kita pecah lebih luas akan jadi empat lah. Kita ada khabar mufrad, kita ada khabar jumlah fi'liyah, kita ada khabar jumlah ismiyah, kita ada juga khabar dalam bentuk syibuh jumlah. Okey, kita dah selesai tadi khabar dalam bentuk apa? Mufrad. Kita masuk khabar dalam bentuk jumlah ismiyah. Makna jumlah ismiyah ni ialah jumlah yang dimulakan dengan mubtada. Lepas tu dia ada khabar dia. Tak. Contoh Zaidun qaimun. Itu jumlah ismiyah lah tu sebab dimulakan oleh mubtada. Lepas tu dia ada khabar dia qaimun. Az-zaiduna qaimuna. Az-zaiduna mubtada. Qaimuna khabar. Itu jumlah ismiyah lah tu sebab dimulakan oleh isim. Oleh kata nama tak? Okey. Mubtada khabar tu kita jadikan dia sebagai khabar. Mubtada khabar rasanya. Kita ambil sebut mubtada khabar tu, kita letak di tempat khabar. Lepas tu kita letak mubtada lain kat depan. Contohnya apa? Muhammadun. Muhammad. Muhammadun. Seorang, Muhammad 6 orang. Abuhu karimun. Ayahnya seorang yang pemurah. Jadi, Muhammadun mubtada. Da, abuhu karimun itu khabar. Muhammad ayahnya. Yang ayahnya mulia. Muhammadun abuhu karimun. Muhammad ayahnya mulia.
Jadi kita nak bagi tahu sekarang ni Muhammad ayah dia mulia. Ayah dia pemurah, pemurah. Kalau saya nak bagi tahu, nak bagi tahu antum semua, Muhammad ayah dia pemurah. Boleh tak saya sebut lagu ni? Muhammadun abuhu. Lepas tu berhenti. Muhammad ayahnya. Faham tak? Tak faham lah. Muhammad ayah dia apa? Tak. Dan khabar kita sebut satu perkara yang menyempurnakan kalam. Jadi mesti ada kata-kata lain kat belakang. Muhammad ayahnya, ayahnya pemurah. Kita faham. Betul eh. Ayah, ayah Muhammad tu pemurah. Boleh tak? Jadi abuhu karimun itu satu bentuk yang menjadi khabar kepada Muhammad. Boleh? Jadi kat sini Muhammadu mubtada', abuhu karimun itu satu jumlah yang lain. Abuhu mubtada', karimun khabar. Abuhu mubtada', karimun khabar. Jumlah itu tak kita sebut fi mahalli rafa'in, berada pada tempat rafa', khabar bagi mubtada'. Khabar bagi mubtada' iaitu Muhammadun. Ustaz, boleh tak saya katakan abuhu tu sebagai khabar? Tak boleh. Sebab makna dia akan berbunyi begini. Muhammadun abuhu. Muhammad ayahnya. Ha, berhenti situ. Kalau kamu nak kata itu khabar, khabarnya satu perkara yang memberi kefahaman. Tak, kamu kena stop kat situ. Muhammadun abuhu. Muhammad ayahnya. Faham tak? Tak faham. Jadi selagi tak faham, kita kena ambil juga ayat selepas tu. Sebab khabar ni satu perkara yang nak memahamkan mubtada'. Nak cerita tentang mubtada'. Tak. Bila sebut abuhu qa'imun, abuhu karimun, baru kita faham. Muhammad ni ayah dia berdiri. Muhammad ni ayah dia tidur. Muhammad ni ayah dia mulia. Pemurah. Jadi Muhammad sendiri tak tahu pemurah ke tak. Kita nak cerita tentang ayah dia. Ayah dia tu yang pemurah. Jadi kat sini Muhammadun mubtada'. Abuhu qa'imun. Abuhu ayahnya. Itu mubtada'. Yang kedua. Karimun khabar. Itu khabar bagi mubtada'. Yang kedua. Khabar bagi abuhu. Jumlah mubtada khabar itu menjadi khabar kepada Muhammadun. Ha? Ha, boleh tak? Okey, jadi kat sini khabar dalam bentuk jumlah ismiyah. Muhammadun abuhu karimun. Kalau kita nak buat Fatimah, boleh? Fatimatu Zahra abuha. Fatimah ayahnya karimun. Seorang yang pemurah. Boleh juga. Ha? Ha, kita tak sebut karimatun. Sebab kita bukan nak beritahu Fatimah tu yang pemurah. Kita nak sebut ayah dia. Ayah dia muzakkar. Maka khabar pun mesti dalam bentuk muzakkar lah. Karimun. Tak. Jadi, Fatimatuz Zahra, abuha, ayahnya itu. Abu ayah Fatimatuz Zahra itu karimun. Seorang yang pemurah. Itu satu. Bahagian daripada jumlah, daripada khabar bentuk jumlah isminya. Okey. Kita masuk pula khabar dalam bentuk jumlah fi'liyah. Khabar dalam bentuk fi'liyah dua, sama ada fi'il dan fa'il. Khabar itu dalam bentuk fi'il dan fa'il, ataupun khabar itu dalam bentuk fi'il dan juga naib fa'il. Contoh yang pertama, safara abuhu, telah musafirlah ayahnya. Safara abuhu tu kita letak dalam satu ayat, kita jadikan dia sebagai khabar. Kita sebut Muhammadun, Muhammad safara abuhu, telah musafirlah ayahnya. Jadi safara apa dia? Fa'il. Tak, abuhu fa fa'il. Jadi jumlah lah tu. Jumlah fi'liyah sebab dimulakan dengan fa'il. Jumlah tu kita letak sebagai khabar kepada Muhammad. Jadi kita ada perkataan Muhammad sebuti, kita ada perkataan safara abuhu sebuti. Muhammad tu mufrad lah, safara abuhu dalam bentuk jumlah. Lepas tu kita letak sebelah-sebelah. Letak sebelah-sebelah. Mubtada' iaitu Muhammad, safara abuhu sebagai khabar. Ya? Ha, tu. Boleh tak kita sebut Muhammadun safara? Boleh, tak ada masalah. Kalau niat kita nak beritahu Muhammad yang bermusafir. Jadilah Muhammad tu mubtada', safara tu khabar. Masalah sekarang ni saya nak beritahu Muhammad ayuh ada musafir, bukan dia. Dia duduk rumah tidur. Tak, yang musafir tu ayuh dia. Maka perkataan apa tu Zaidun ataupun Muhammadun safara tak kena lah. Sebab tujuan saya nak beritahu Muhammad ayah dia musafir, bukan dia. Jadi nak tahu nak kena letak abuhu belakang tu, barulah sempurna kalam tu, molek orang faham. Kalau tidak orang akan faham Muhammad musafir, sedangkan Muhammad tak musafir. Dan kita bukan nak beritahu benda tu pun, kita nak beritahu ayah dia yang musafir. Jadi nak tahu nak kita kena sebut safara abuhu Muhammadun, safara abuhu Muhammad mubtada', safara fa'il, abuhu fa'il,
dan jumlah fi'il dan fa'il itu tak menjadi khabar kepada mubtada iaitu Muhammadun. Ha, itu. Okey, ataupun kita letak jumlah tu dalam bentuk jumlah al-mabniyah lil majhul. Yang mana ada naif fa'il lah. Tak. Contoh yudrabu gulamuhu, dipukul hambanya. Itu satu jumlah, dipukul hambanya satu jumlah. Lepas tu kita letak mubtada ke depan. Contoh kita sebut Khalidun, Khalid. Tak, yudrabu abu, yudrabu gulamuhu, Khalid dipukul hambanya. Jadi Khalid dipukul hambanya. Siapa yang dipukul? Khalid ke hamba Khalid? Yang dipukul ialah hamba Khalid. Khalid tak dipukul. Jadi Khalidun mubtada, yudrabu abuhu itu fa'il, yudrabu gulamuhu itu fa'il tu. Yudra fa'il, abuhu naib fa'il lah. Sebab yudra tu dalam fa'il dalam bentuk mabni lil majhul. Tadi selepas tu naib fa'il. Itu semua tu jadi khabar kepada mubtada, iaitu Khalidun ataupun Muhammadun. Boleh? Ha, tu. Jadi kita ulang. Contoh khabar dalam bentuk jumlah ismiyah, Zaidun qama abuhu. Zaidun jalasa abuhu. Zaidun salla abuhu. Akala abuhu, ikutlah. Ini tak tu dalam bentuk jumlah fi'liyah. Semula. Contoh khabar dalam bentuk jumlah ismiyah, Zaidun abuhu qa'imun. Zaidun abuhu na'imun. Zaidun abuhu jalisun. Fatimah Zahra abuha qa'imun. Dan seterusnya. Kemudian jumlah fi'liyah ada dua. Zaidun qama abuhu. Zaidun qama abuhu. Zaidun safara abuhu. Zaidun akala abuhu. Zaidun daraba abuhu Muhammadan. Zaid telah pukul ayahnya ke Muhammad. Ataupun dalam bentuk jumlah al-mabniyah lil majhul, Zaidun yudrabu abuhu. Zaid dipukul ayahnya. Zaidun yudrabu gulamu. Zaid dipukul hambanya dan sebagainya. Tak. Kalau kemudian kita sebut kalau khabar itu dalam bentuk jumlah, tak mesti ada dhamir yang kembali, mesti ada rabit, pengikat. Pengikat itu sama ada dhamir ataupun isim isyarah. Kita bagi satu lah dhamir. Ataupun kita sebut dua-dua. Dhamir yang kembali kepada mubtada mesti ada. Jadi kalau kita nak letak khabar itu dalam bentuk jumlah ismiyah ataupun jumlah fi'liyah, mesti dalam jumlah tu ada dhamir yang menjadi rabit, pengikat antara mubtada dan juga khabar. Contoh Muhammadun. Itu mubtada. Lepas tu khabar dalam bentuk jumlah. Qama abuhu. Muhammadun telah berdiri ayahnya. Ayahnya tu abuhu. Hu tu kembali kepada siapa? Kembali kepada mubtada iaitu Muhammad. Jadi Muhammadun qama abuhu, perkara yang kedua. Dua tu diikat oleh hu tu. Ada pengikat, ada rabit. Ha. Zaidun abuhu jalisun. Zaid ayahnya duduk. Jadi Zaidun mubtada, abuhu mubtada yang kedua, jalisun khabar bagi mubtada kedua. Antara lepas tu jumlah mubtada kedua dengan khabar dia tu menjadi khabar kepada mubtada yang pertama, dan mesti ada pengikat. Kat sini pengikatnya ialah hu tu lah. Ha, Zaidun apa tadi? Abuhu qa'imu. Zaidun jalasa abuhu dan sebagainya. Yang ketiga ialah syibuhul jumlah. Syibuhul jumlah ni mudah je. Zaidun fiddar. Jadi fiddar tu jar dengan majrur tu jadi khabar. Aliun fil masjidi. Jadi fil masjidi tu jadi khabar bagi Ali. Tak. Ataupun dalam bentuk zaraf. Zaraf madhruf. Zaidun fauqad dar. Ataupun Zaidun fauqal ghusli. Zaid di atas ghusl, iaitu di atas apa tu, dahan pokok. Jadi Zaidun mubtada faqal ghusli tu khabar. Khabar dalam bentuk apa? Syibuhul jumlah. Syibuhul jumlah ada dua. Pertama jar majrur, Zaidun fiddar, Zaidun fil masjidi. Tak. Ataupun zaraf, Zaidun amamal masjidi, Zaidun faqal ghusli, Zaidun wara'al al-baiti dan sebagainya. Ha, boleh? Okay, jadi secara terperinci kamu telah tahu khabar ada lima lah kalau kita nak pecah lagi. Pertama khabar mufrad. Yang kedua khabar jumlah fi'liyah. Yang ketiga khabar jumlah ismiyah.
Yang keempat, khabar dalam bentuk jar majrur. Yang kelima, khabar dalam bentuk dharah madhruf. Selesai kat situ. Ada soalan tak? Tak ada. Okay, terus kita masuk pada perbahasan. Ada soalan boleh tanya terus. Eh? Perbahasan apa? Nawasikhul mubtada' wal khabar. Nawasikhul mubtada' wal khabar. Okey. Apa makna nawasikh? Jamak kepada nasikh. Nasikh ni ialah al-muzil wal-mughayyir. Satu perkara yang menghilangkan dan mengubah. Itu. Dia akan ada kaitan dengan makna yang kita akan terang lah. Okay, kita baca. Okey. Alhamdulillah. Qala babul awamili ad-dakhilati alal mubtada'i wal-khabari. Bab awamil. Faktu-faktu. Ad-dakhilati. Yang mana faktu-faktu tersebut masuk. Alal mubtada' ke atas mubtada' dan khabar. Jadi sekarang ni nak bincang tentang faktu-faktu yang masuk pada mubtada' dan khabar. Bila faktu tu masuk, maka nama mubtada' dia hilang. Dia akan jadi isim kana, jadi khabar. Dia jadi isim kana. Tak. Kalau khabar jadi khabar kana. Asalnya mubtada' berubah nama. Dia pergi apa nama? Apa? Tempat nak ubah nama tu. JPN apa nama? Jadi asalnya mubtada'. Budak tu lahir namanya mubtada'. Tak. Kena sepak terajang sikit namanya isim kana. Ha, bila masuk kana kat depan. Khabar asalnya, asal nama dia. Diubah jadi khabar kana. Ha, begitu juga lah. Isim inna, khabar inna yang kita akan datang satu persatu lah. Tapi kita baca dulu. Wahia salah satu asyak. Wahia tu maknanya al-awamil itu. Faktor yang masuk pada mubtada' dan khabar itu ada salah satu asyak. Tiga perkara. Yang pertama kana wa akhawatuha, kana dan juga adik-beradik kana. Kana tu jadi muannas lah, sebab tu sebut kana wa akhawatuha. Wa akhawatuha ay wa akhawatu kana, tak sebut wa akhawatuhu. Jadi kana tu muannas. Wa inna wa akhawatuha, inna wa akhawatuha, dan juga dhanantu wa akhawatu tuha. Dia bukan dhanantu, dhananta, boleh dhananti, boleh. Yang penting dhanan, dhanna masuk dengan fa'in. Tak kisah ratu ke apa. Tapi disebut dalam bab nahwu biasanya bab dhanantu wa akhawatuha, gitu mustalah. Okey, jadi tiga benda ni dipanggil sebagai faktu-faktu yang berbentuk lafziyah. Yang berbentuk dilafazkan. Kana kita lafazkan, dhanna kita lafazkan. Apa nama satu lagi? Inna kita lafazkan. Benda ni masuk pada mubtada'. Dan kita sebut tadi namanya nasikh ataupun nawasikh. Jadi apa yang menyebabkan dinamakan sebagai nawasikh? Sebab dia mengubah. Dia mengubah nama. Dia ubah dua perkara. Kan? Dia ubah dua perkara. Pertama, dia mengubah nama. Yang kedua, dia mengubah hukum. Dengan elok. Mudah je bendanya. Simple je. Very easy. Eh? Very easy. Zaidun qa'imun. Mubtada' khabar. Betul tak? Bila kita masukkan kana, kana Zaidun qa'iman, maka Zaidun tu tadi mubtada' jadi isim kana, nama berubah. Zaidun qa'iman. Qa'imun tu khabar, sekarang dah jadi khabar kana. Jadi nama berubah. Sebab tu kana tu dipanggil nasikh, pengubah. Yang kedua, baris berubah. Okey. Zaidun qa'imun. Zaidun mubtada'. Kana Zaidun qa'iman. Zaidun jadi khabar kana. Baris sama tak? Baris sama. Tak berubah. Zaidun, Zaidun. Cumanya sebab berubah tu lain. Tadi bila mana mubtada' Zaidun qa'imun, kita sebut Zaidun tu jadi marfu'. Tak. Faham tak? Zaidun jadi marfu'. Kita tak baca Zaidun, tak baca Zaidan. Sebab faktor maknawi. Sebab apa dia jadi marfu'? Sebab dia tu duduk di awal jumlah. Tu. Kalau orang tanya sebab apa jadi marfu'? Sebab apa kenyang? Kita makan kenyang tu. Tak makan apa? Jadi kat sini sebab apa nama dia mubtada'? Sebab apa dia jadi marfu'? Sebab apa dia jadi marfu'? Tak. Sebabnya dia duduk di awal kalam, di awal jumlah. Jadi duduk di awal jumlah itu dipanggil sebagai amil maknawi, faktu yang berbentuk maknawi yang tak dilihat oleh mata kepala. Tak. Okey.
Tak boleh dilihat oleh mata, dia faham oleh angka lah. Bila jadi kana Zaidun, Zaidun tu juga baca Zaidun, tak baca Zaidan. Tak, sebab dia isim kana. Tapi sebab dia baca Zaidun tu, sebab dia dah jadi isim kana. Jadi faktor yang menyebabkan dia marfu' berbeza. Tadi disebabkan dia tu duduk di awal kalam. Sekarang ni faktor yang menyebabkan dia jadi Zaidun, baca marfu', ialah kana. Ialah kah? Kana. Ha? Okey. Kalau Zaidan tu jelas lah. Tak, Zaidan tu tadi Zaidun qa'imun. Sekarang ni Zaidun, kana Zaidun qa'iman. Jadi qa'imun, qa'iman. Ha, tu jelas sangat lah perubahan. Tak. Tapi pada Zaidun, perubahannya yang telah saya terangkan tadi. Ha? Okey, baca. Jadi, yang pertama kita nak masuk ialah kana wa akhawatuha. Kana ni fa'il. Fa'il naqis. Fa'ilna naqis. Fa'il naqis maknanya tak perlu kepada khabar. Tak perlu kepada maf'ul bihi. Ha? Sekadar ada fa'il ataupun sekadar ada. Kita baca dulu, kita baca dulu. Mana tadi? Okay, qala, baca matanya. Qala fa amma kana wa akhwatuha. Adapun kana wa akhwatuha. Fa inna tarfa'un lisma. Sesungguhnya kana wa akhwatuha itu mermarfu'kan isim. Kena ingatlah, bila marfu' isim tu boleh jadi marfu' dengan dhammah kalau isim mufrad. Boleh jadi marfu' dengan waw kalau jamak mudzakkar salim. Boleh jadi marfu' dengan dhammah kalau jamak muannats salim. Marfu' dengan dhammah kalau jamak taksir dan sebagainya. Itu bab i'rab tu saya pesan banyak kali, kena betul-betul itqan macam Fatihah lah. Fa amma kana wa akhawatuha fa inna tarfa'un lisma wa tansibul khabar, dan memasukkan khabar. Masukkan khabar pun samalah. Ada isim yang mansub dengan qa'iman dengan fathah, ada yang mansub dengan ya qa'imina, tak, ataupun qa'imaini musanna ataupun jamak muzakkar salim, ada yang mansub dengan bagi bawah jamak muannats salim, tak, dan sebagainya. Wa hiya, dan kana wa khawatuha itu ialah yang pertama kana sendirilah. Ni kana ni panggil ummul bab. Ummul bab, ummul bab tu maknanya dia ibu lah. Macam kalau air sirap tu ada ibu sirap tak? Lepas tu dia ada anak sirap, cucu sirap, cicit sirap dan ke bawah. Ha, tak. Jadi kat sini pun sama. Kana ni ibu sirap. Bila ibu sirap ni dia special sikit lah. Dia manis leting. Dia, yang lain dia tak manis macam si ibu tu. Tak. Jadi bila sebut ibu, dia ada khususiat lain yang tidak ada pada anak-anak. Ha? Syurga di bawah tapak kaki ibu. Tak, syurga tidak ada di bawah tapak kaki anak. Dia ada khususiat lain lah. Ha? Okay. Yang pertama apa dia? Kana. Kana ni makna dia yufidu ittisaf al-ismi bil khabar fil madi, hanya memberi makna isim tu bersifat dengan khabar itu pada zaman yang madi, itu sahaja. Kita terjemah mungkin boleh kita terjemah adalah. Adalah. Ha? Okey. Dan ittisaf isim khabar dengan yufidu ittisaf al-ism. Isim itu bersifat dengan khabar pada zaman madi itu dua, sama ada terputus-putus ataupun ma'al istimrar. Contoh saya sebut Muhammadun mujtahidun. Maksud kana, kana Muhammadun mujtahidan, masuk khabar dia. Maknanya apa? Muhammad tu bersifat dengan sifat mujtahid pada zaman yang lampau. Sebab tu guna kana fa'il madi. Boleh tak? Dan bersifat dengan mujtahid pada zaman yang lampau tu, bersifat dengan ijtihad bersungguh-sungguh pada zaman yang lampau tu, adakah setiap saat dia bersungguh? Tak ada. Ada waktu dia bersungguh. Ada waktu dia tidur, ada waktu dia main. Bukan bersungguh setiap masa depan buku, depan kitab, tak ada. Tak, jadinya kerana Muhammad mujtahidan ni, Muhammad bersifat dengan sifat al-ijtihad bersungguh-sungguh tapi terputus-putus. Tapi kalau kita sebut wa kana rabbuka qadira, dan sesungguhnya Tuhan kamu qadira, maha berkuasa. Berkuasa dengan sifat kudrah. Tak. Ketika itu,
Kat sini Rabbuka tu bersifat dengan al-qudrah, bersifat dengan berkuasa sentiasa. Setiap saat, setiap detik. Tidak ada satu saat pun Ta'ala ni tidak berkuasa. Boleh? Yang pertama. Yang kedua, amsa. Amsa ni maknanya mubtada' bersifat dengan khabar pada waktu petang. Tak. Nah, waktu pagi, waktu malam boleh jadi bersifat juga dengan khabar. Nah, tapi tidak diberitahulah dalam jumlah yang kita nak sebut ni. Nah. Contoh kita katakan amsal jawu baridan. Amsa al-jawu baridan. Asalnya al-jawu baridun. Maksud amsa, amsal al-jawu baridan. Jadi maknanya apa? Al-jawu, suasana ataupun udara sejuk pada waktu petang. Ataupun kita sebut berpetang-petanglah udara itu dalam keadaan sejuk. Boleh juga terjemah lagu tu. Yang penting faham makna. Yang ketiga, asbaha. Wa asbaha. Asbaha ni lawan kepada tadi masak, sekarang sobah. Asbaha al-jawu mukfaki. Apa maksud ni? Mukfahiran. Aku buah bahasa senang sikit. Baridan mudah. Asbaha al-jawu baridan. Berpagi-pagilah suasana ataupun berpagi-pagilah apa nama tadi? Udara dalam keadaan sejuk. Tak? Tu. Jadi mubtada' ataupun isim, isim kana bersifat dengan khabar kana pada waktu pagi, pada waktu sabah. Itu asbaha. Asbaha, contoh asbaha solahun mudarrisan. Ataupun asbaha solahun yashurahu ad-dars. Berpagi-pagilah solah menerangkan ilmu. Tak, itu. Ar-rabi'u ad-duha. Ad-duha ni waktu duha. Ha? Kita sebut ad-duha talibu nasyitan. Berduha-duhalah. At-talibu seorang pelajar dalam keadaan nasyid bersungguh. Maknanya at-talib itu pelajar tu waktu duha bersungguh. Habis waktu duha tumbang, tidur. Ha. Tak. Yang kelima, dhalla. Dhalla ni maknanya bersentiasa. Ha. Bersentiasa. Dhalla maknanya ittisaf al-ism bil khabar fi jam'in nahar. Isim bersifat dengan khabar pada sepanjang hari. Sepanjang hari maknanya sepanjang siang. Bukan, tak termasuk malam lah, sepanjang siang. Kita sebut dhalla wajuhu muswaddan. Ataupun dhalla wajuhu hazinan. Tak, muka dia. Ataupun kita sebut nama. Dhalla wajuhu zaidin muswaddan. Ataupun hazinan. Dhalla wajuhu zaidin hazinan. Muka Zaid kelihatan sedih. Kelihatan sedih. Muka Zaid kelihatan sedih. Muka Zaid kelihatan sedih. Bila? Sepanjang hari. Kita guna dhalla. Dhalla wajuhu zaidin hazinan. Ataupun dhalla wajuhu zaidin muswaddan. Ha? Kehitam-hitaman. Muswad ni gelap lah. Tak apa-apa nak segar molek. Tak. Yang seterusnya, yang keenam, bata. Bata. Bata maknanya malam. Bata Muhammadu masururan. Bermalam-malamlah Muhammad dalam keadaan suka, seronok. Jadi Muhammad bersifat dengan sifat suka fil lail, fil bayat, pada waktu malam. Jadi mubtada' khabar masuk bata, jadi Muhammadun masururan. Jadi masuk khabar dia. Yang ketujuh, sara. Sara ni memberi makna perubahan isim daripada satu keadaan kepada satu keadaan yang lain. Contoh kita sebut saratinu ibriqan. Saratinu ibriqan telah bertukar ataupun telah menjadi. Ataupun telah bertukarlah. Dia boleh dua, telah menjadi, telah bertukar. Okey, dua-dua okey. Saratinu telah bertukar, telah menjadi atin, tanah liat. Ibriqan. Ibriqan kalau tak silap pasu. Dia tanah liat tu asal tanah liat. Dia ambil, dibubal, dibentuk comel. Aisal jadilah pasu. Jadi berubah tak? Berubahlah. Sara al-ma'u saljan. Telah berubahlah air menjadi salji. Jadi air satu cerita, benda lain. Salji benda lain tak? Dua perkara yang berbeza. Boleh kan? Jadi sara memberi makna perubahan isim kepada khabar. Kepada perkara lain. Ha? Okey. Wasaminu yang ke-8, laisa. Laisa ni menafikan. Ha? Kita menafikan khabar daripada isim. Fi waqtil hal. Ini penting. Dalam waktu sekarang. Akan datang, sebelum ni tak tahu.
Bila kita guna laisa, penafian tu hanya sekarang. Contoh saya sebut laisa, duk ngajar ni, duk syarah, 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 syarah. Anak murid nama dia Muhammad tak faham-faham. Jadi saya pun sebut laisa Muhammadun fahiman. Tidaklah Muhammad itu seorang yang faham. Ustaz, dia tak faham tu dulu, kini dah selamanya. Tak. Laisa hanya memberi makna si Muhammad tu tak faham sekarang. Boleh jadi lepas ni saya duk preh lagi, duk mengajar lagi, terang lagi dengan cara yang pelbagai, kawan tu faham. Tak. Ataupun semalam dia faham, masuk air ni pening. Dan dia tak faham balik. Tak. Maka ketika dia tak faham tu, kita sebut laisa Muhammadun fahiman. Jadi laisa memberi makna penafian. Tak. Tidak. Tapi penafian tu filhal, sekarang. Akan datang sebelum, tak tahu. Ya. Tu. Boleh jadilah sebelum tu dia tak faham juga. Akan datang pun tak faham, jadi budak lambat. Tapi bila sebut laisa tu, kita fahamilah penafian sekarang. Kita tidak faham, budak tu tak faham sebelum dan selepas dengan laisa semata-mata. Walaupun fil waqi' memang dia tak faham sungguh. Sebelum dan selepas, pakai bila-bila tak faham. Tak. Tapi tidak difahami, dia tidak faham akan datang dan yang selepas. Dars yang sebelum ini dengan perkataan laisa, tidak. Boleh? Ha, tu. Yang ke 9, 10, 11, 12. Ha? Apa tu? Ma zala wa man faqa wa ma fatia wa ma bariha. Tak. Ha, ini maknanya listimrar. Kita nak beritahu khabar itu sentiasa dengan isim. Hasbama yaqtadihi al-hal. Ha, ni penting juga ni. Hasbama yaqtadihi al-hal ni cantik. Imam Muhyiddin tambah, Syekh Muhyiddin Abdul Hamid. Jadi ma bariha ni ma bariha manfaqa semula. Saya tukar balik. Zala infaqa